double kering dia, jam 4 dulu bolak saya. Bolak saya dong. Terus tinggal lagi. Dia kuat lagi. Cari si dapur balas ya. Cari bohut jam, bi balai bohut jam cari. Cari kira ke palti malle nak tu le, double kering dia, rasta bon. Dari hara koral. Jadi berkikor itu harus saya so.